Amir Hamzah bin Nordin merupakan seorang guru di Sekolah Menengah Kebangsaan Indapura. Beliau merupakan tenaga pengajar subjek pendidikan muzik di sekolah ini. Cikgu Amir berkhidmat di sekolah ini sejak 1 Januari 2005 hingga kini. Tanpa diduga, perkhidmatan beliau bakal berakhir pada hari ini, iaitu pada 16 Januari 2020. Marilah kita kenali siapakah guru muzik ini. Beliau dilahirkan di Klang, Selangor pada 17 Januari 1960. Anak yang pertama, bapa seorang guru, ibu suri rumah tangga. Beliau mendapat pendidikan awal di Sekolah Rendah Jenis Kebangsaan Inggeris, Tanjung Karang, Selangor. Ketika berada di sekolah menengah, beliau merupakan anggota pasukan pancaragam sekolah. Perkhidmatan pertama saya ialah di Sekolah Kebangsaan LKTP Padang Piun. Sekolah yang kedua iaitu SK Bandar Jantun. Ketiga ialah Sekolah Menengah Kebangsaan Padang Sejana. Dan seterusnya di Sekolah Menengah Kebangsaan Indapura sehinggalah pada hari ini. Beliau menamatkan zaman mujangnya bersama Puan Bahriah binti Ramli. Saya berumah tangga dengan isteri tersayang saya, Bahriah binti Ramli. Seketika itu, Puan Bahriah mengajar di SK Padang Piun dan kami berkenalan di situ dan terus ke jenjang pelamin dan mempunyai 3 cahaya mata perempuan, dan yang bongsu sekarang sedang menunggu CJ Pelajaran Malaysia dan mempunyai 2 cucu, seorang lelaki dan seorang perempuan. Beliau bukan sahaja guru muzik di Sekolah Menengah Kebangsaan Indapura, malah terlibat aktif di luar organisasi. Diberi kepercayaan oleh Pejabat Pendidikan Daerah Jantun untuk mengendali dan melatih Waya Hari Guru peringkat daerah, malah peringkat negeri. Sumbangan beliau bukan sahaja di peringkat daerah, negeri dan negara, malah ia melangkaui peringkat antarabangsa. Saya telah menerima 3 kali anugerah perkhidmatan cemerlang yang meminati cabang seni. Banyak cabang seni yang boleh kita sertai. Jangan pandang rendah kepada cabang seni ini kerana boleh menjadikan kerjaya di masa depan. Ramai pelajar daripada SMKI melanjutkan pelajaran bidang seni di Universiti Pendidikan Sultan Idris, di Aswara dan juga di UiTM. Mr. Amir is a very, very, very happy-go-lucky person. Very easy, very outgoing. My most unforgettable memory with Encik Amir was the Cultural Day on 2017 that we made together, and it was a big successful. A good person, he has a wonderful soul. He's the best colleague for these 13 years I know him, and we miss you, Encik Amir. Actually, Mr. Amir is very hardworking person. We know each other since 2005, starting this school. So we work together, and along our friendship is very good friend and very good teachers. Cikgu Amir and I have been in this school since 2005. We have come a long way, and we have experienced many good and bad events in this school. I will certainly miss him. Cikgu Amir seorang yang kelakar. Suasana akan menjadi ceria apabila dia masuk. Cikgu Amir sering menceriakan rakan dia. Lawak jenaka beliau boleh menghilangkan tekanan kerja seharian. Cikgu Amir, ibarat ayanda kepada kami semua. Cikgu Amir memang seorang yang kelakar, tak pernah tak ceria. Persembahan brass band yang dipimpin oleh Cikgu Amir sama ada dalam majlis rasmi dan juga tidak rasmi sangat awesome dan mengujakan saya. Lagu sekolah sederap memacu kecemerlangan insan adalah hasil pilihan Cikgu Amir. Bakti dan sumbangan beliau amat bermakna di sekolah ini. Merupakan satu gerangan yang suka dicari. Ini Cikgu Amir rindu kepada kami. Tengok-tengoklah kami di sini.
dan semoga ukhuwah antara kita akan terus berpanjang dan mudah. Kami doakan semoga Cikgu Amir terus diberikan kesihatan yang baik serta bersara lagi. Selamat bersara kepada Cikgu Amir Hamzah. Terima kasih atas segala sumbangan, terima kasih atas segala komitmen kepada sekolah ini. Terima kasih kerana meninggalkan brass band yang hebat. Dan semoga Cikgu Amir terus ceria, sihat, mengharungi hari-hari hari-hari mendatang dengan penuh kebahagiaan, insya-Allah.